Baik, kajian berhubung pembinaan laluan khas bagi penunggang motosikal di Lebuh Raya sedang diteliti. Jelas Timbalan Menteri Pengangkutan, Dato' Hasbi Habibullah, kajian bersama Jabatan Kerja Raya itu bagi mengenal pasti laluan yang sesuai. Kajian memang sedang dibuat antara bersama MOT dan juga Kementerian Kerja Raya. Sebab kita tahu highway adalah memang tempat kawasan high speed lah, ya. Jadi di mana tempat-tempat yang boleh dibina laluan motosikal, mungkin boleh dibuat kajian. Sekarang ni dalam kajian. Tetapi saya berani mengatakan, saya sendiri seorang jurutera, tidak semua tempat mesti boleh buat laluan motosikal on the highway. Mungkin ada tempat-tempat tertentu sahaja yang dibolehkan. Tapi kajian ini masih dibuat dan kita semua tahu ianya adalah ada satu apa nama impak kos yang tinggi. Beliau menjawab soalan tambahan ahli Parlimen Kangar Zakri Hassan. Dalam pada itu beliau turut memaklumkan tahap pematuhan pengguna jalan raya kepada peraturan hak laju dan isyarat lalu lintas di lokasi pemasangan kamera automated awareness safety system AWAS mencecah 99%. Justeru kementeriannya sedang mempertimbang penambahan kamera berkenaan di lokasi cenderung kemalangan.